Yang kedua, saya nak ambil kesempatan ini nak menyatakan bahawa reform dalam jabatan kerajaan, syarikat-syarikat kerajaan, agensi-agensi mesti berterusan. Hari Rabu lalu dalam mesyuarat Jemaah Menteri, kita lebih tegas menuntut semua syarikat-syarikat agensi kerajaan, walaupun lembaga berkuasa, tetapi kadang-kadang lembaga buat keputusan yang memihak kepada kepentingan mereka. Oleh itu, semua projek-projek baru, lawatan ke luar negara, mesti dirujuk kepada ketua setiausaha atau ketua pengarah dan diluluskan oleh menteri berkenaan, supaya ada yang akhirnya bertanggungjawab secara langsung. Sebabnya ialah kerana, sebagai satu contoh, kereta lanjuran ini umpamanya ada pesta pameran di Paris, kecil, tapi saya lihat daripada staf kementerian dan agensi-agensi berkenaan, 68 orang yang daftar untuk pergi. Sebahagian kecil mungkin terlibat dan diperlukan. Jadi saya ambil satu keputusan yang tegas, membatalkan seluruh lawatan itu walaupun tiket penerbangan dan hotel telah disediakan. Ini sebagai mesej jelas. Kita bercakap soal reform. Menteri-menteri untuk melawas mesti bentang kertas kepada Jemaah Menteri. Dan selalunya kita buat potongan. Apakah perlu 2 staf atau 3 staf. Dan kalau tidak perlu, dia minta tangguh. Dan upaya disekalikan dengan lawatan nanti Perdana Menteri di mana MOU boleh disign sekali untuk menjimatkan melawas. Tetapi kadangkala mesej tidak jelas dan pelanggaran peraturan, semangat bahawa ini dana rakyat dan kita harus bertanggungjawab.